Uh, kat sini lah orang sediakan makanan cemewa di wilayah Akita ni iaitu Kiri Tampo so kalau pengunjung luar nak datang uh, booking dan boleh melawat dan tengok satu-satunya tempat yang kita boleh tengok macam mana diorang proses Kiri Tampo hmm. macam rumah ocean konnichiwa konnichiwa ah, uh, watashi no namae wa jihan

かもしれない。 Aku punya lah apa lagi nak buka Jepun kau, kau boleh. boleh hmm, tak suka lagi kau, kau boleh, boleh lagi masalah. Okay. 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 So kalau ikut sejarah dia, kiri tampu ni dah mana dulu pemburu ke ataupun orang yang mendaki ke masuk hutan. Orang bawa ni sebagai bekal, bekal makanan orang. Sebab dia senang dan mudah dibawa. So, boleh bayangkan yang baru dulu, cek isteri, buatkan kiri tampu untuk suami. Lepas suami dia pun pergi berburu di hutan. Balik, bawa lah kijang ke, rusuk ke, beruang ke. Hmm, boleh buat cicah-cicah buat lawak. tak ada perangan jadi bini-bini orang -bini Jepun dah. tunggu so, dia cari makan ya ada dua satu dia dia boleh macam ni tunggu pen masak perlu dia akan keras tu boleh makan ataupun lepas dia grill ni dia kata tadi boleh coping-coping-coping masuk dalam sup oh betul sapukan dengan miso so saya rasa untuk lebih inovatif mungkin kalau try kat rumah boleh sapu benda lain pula sapu sangkaya ke jam ke daging bakar pun ada Eh banyak lah macam Oh this one okay Siap Ah, oh, boleh Boleh makan sikit okay. Oh Sebab sini dia tak tentu tempat nak tengok macam mana diorang buat kita tampu. Tak lah, jumpa dengan saya tahu saya. Thank you, ada kata saya mas. Okay, kita dapat ID baru. Panjang saya duduk pun. Banyak makanan makanan orang yang senang lagi buat. Yang sebenarnya kita boleh inovasi lagi kat Malaysia. Kebukin so, untuk bulan Ramadan ni saya akan berniaga. datang ke gerai saya. Terima kasih. Hai, terima kasih. Terima kasih banyak. Ah, uh, kue tampo. Oishii. Oishikatta deh. Hmm, terima kasih. suka makanan-makanan Jepun ni. Eh. Dan yang lebih saya suka bila saya buat rehat Jepun ni eh, adalah saya tengok macam mana dia orang buat. So kali ni saya dapat tengok macam mana buat kiri tampo. Eh, jadi tak ada apa-apa macam senang je nasi yang dikepalkan dan dibakar. Kita tengok pun macam oh macam ni je. Tapi apa yang terlintas di fikiran adalah macam mana dia orang boleh terfikir nak benda tu siapa orang pertama yang create benda tu dia orang memang mengekalkan apa yang dia orang ada dalam mengekalkan tradisi dan sejarah yang sedia ada macam tu so benda tu akan kekal selama-lamanya so akan datang pun anak cucu-cucu pun tetap akan tahu benda tu saya pergi ke Daki Gary Gorge hari ni view Sangat-sangat cantik Sampai-sampai tu Wow Dengan kabus Dengan Baru-baru hujan pula Time tu So dengan sejuk dia Memang Rasa seronok lah Lagi-lagi bila nampak Air sungai Warna biru Kehijauan tu Sebab so, memang tak pernah nampak Sungai kali macam tu Apa yang saya dapat Dari akitakan kanto adalah Balancing Flexibility Dan lagi satu Takkan jadi macam tu je kalau kita tak cukup latihan so benda tu kena buat selalu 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 dan kena betul-betul fokus dan sabar barulah dapat dia punya balancing dan flexibility which is saya tak dapat pun sebab saya taklah so saya respect lah dengan dia orang. nak pula dia kata budak-budak umur start tadika dah start main benda tu kan so memang hebat lah so, sesuatu yang saya belajar dan saya suka juga tentang Jepun daripada dulu pun kenapa saya selalu datang ke sini adalah kerana walaupun harus kemodenan tapi tetap tidak dilupa asal usul uh, yang sejati, yang benda yang sejati yang pure yang original walau apa saja baik cara hidup dia orang baik diri dia orang baik tutur kata dia orang baik segala benda yang datangnya daripada Jepun akan kekal sampai bila-bila pun orang tahu oh itu daripada Jepun itu yang saya rasa saya nak terapkan dalam diri dalam masyarakat kita sendiri supaya kita maju ke depan kita uh, memvariasikan berbagai perkara tapi jangan kita lupakan yang asal dia yang asal usul dia macam mana rupa bentuk sebenarnya so pergi balik pergi balik semua benda tu berkaitan juga dengan keseimbangan dan juga fleksibiliti hidup kita Peribahasa kita ada menyatakan kalau melentur buluh biarlah dari lubungnya Pengalaman saya mencuba mengimbangi tanggung kantor dengan buluh tadi memberi fahaman yang baru tentang masyarakat di negeri Jepun ini. Setelah begitu banyak melalui pelbagai dugaan dan malapetaka di bumi ini, ada falsafah dan pengalaman yang patut kita contohi. Daya lentur, fleksibiliti, adaptasi. Amat diperlukan apabila menghadapi tekanan dan dugaan dalam hidup ini supaya kita senang bergerak mengikuti arus dan tidak patah di telan masa sesuatu yang tersirat dan padat dalam budaya mereka yang menentukan kesinambungan kewujudan budaya mereka di bumi ini. Yes? <Gluluh> Mangkuk. Mangkuk betul sampai letak ni. Apa benda pula yang nak sebut ni? Aduh, macam-macam lah. -macam,